Zack menewaskan Chef Rashid dan kini dia akan beraksi sekali lagi dan menentang Chef Iskandar untuk merebut $2,000 dan sebilah pisau milik Chef Iskandar. Dan sebuah pertandingan tidak akan lengkap tanpa pengadil undangan. Inilah food blogger Adam Shah dan selebriti undangan pelakon Nurhaliza Osman. Selamat datang para pengadil. Apa khabar Nurhaliza? Khabar baik. Apa kejagaan anda buat pusingan ini? Hari ini saya jangkakan yang peserta kita akan menyediakan hidangan yang meletup dalam mulut kita. Jadi ingat Chef Iskandar ni handal. Jadi jangan kasih dia can tau. Di dalam hutan pun dia boleh masak. Zack, nak kena bring your A game. Pasal ni bukan calang-calang chef tau. Chef Iskandar, okey? Baiklah. Zack, anda sudah bersedia? Dah. Dah berlatih untuk hari ini? Dah daripada semalam dah. Daripada semalam? Sebelum ni, sebelum tidur dah. Kubar-kubar. Wow, okey. Baiklah Zack. Tiba masanya untuk anda mengumumkan apakah bahan utama pilihan anda. Silakan. Bahan utama saya adalah soto. Dia buat soto hari ini. Saya tak expect langsung. Hari ini saya datang, saya fikir semua bahan-bahan dalam kepala saya. Tetapi saya tak fikir langsung sotong. Sotong tu saya rasa macam tak akan ada orang nak masak challenge saya dengan sotong lah. Saya pilih soto. Hari ini saya akan buat burger. Sotong pun sotong lah. Sekarang saya, give me some time. I need to think what can I do. Beliau multi-talented. Dia boleh menggunakan apa-apa bahan. So, jadi saya rasa saya nak challenge beliau dengan apa-apa bahan yang saya kasih. So, I want something that I can sumbat. Give me polenta as a base. Exo sauce. Santan coconut water. Ini first time saya cuba. Gunakan air kelapa untuk memaniskan lagi dia. Dan dia tak lemak sangat. So, I half-half. Kali ini saya lagi bersemangat untuk bertanding dengan Chef Iskandar. Kerana pusingan yang sebelumnya, saya fight dengan mentinya. Ini kali yang ketiga saya bertarung dengan peserta. Jadi saya nak tunjukkan sikitlah kepada peserta ni yang saya boleh masak lebih pada apa yang saya selalu masak. Chef Iskandar, kali ini saya akan menang. Tengok. Ini belum tahu cabaran dia ni nanti. Zack attack masuk, habis. Dah lah, banyak sangat benda nanti aku yang pening. Dalam pusingan ini, peserta akan menerima 40 minit dan chef akan menerima 30 minit. Ini bermakna Chef Iskandar anda hanya boleh masuk ke dalam arena ini 10 minit setelah Zack mula memasak, ya? Okey, Zack. Dah sedia? Dah. Baiklah, Zack. Masa anda bermula dari sekarang. Zack, hidangan apakah yang akan anda sediakan hari ini? Okey, kali ini saya dengan nak buat rempah untuk sos sotong saya untuk burger, iaitu lemak cili padi. Sotong burger Tak pernah dengar. Pernah dengar dan tak pernah makan. Bagaimana tercetusnya idea ni? Ini okey, saya cuba nak bawa masakan Melayu to western food. Pasal sambal dah biasa orang jual dan pernah rasa. So jadi kali ini saya nak try lemak cili padi pula. Sebenarnya saya pernah makan sekali burger fusion macam gini dengan calamari. Tapi ini pertama kali ia adalah sotong lemak cili padi lah. Yang pentingnya macam mana dia nak menggabungkan sosnya dengan burgernya. Kerana kalau terlalu lecak pun tak selera lah. Saya pun gairah lah tengok macam wah something new. Jadi kita nak tengok nanti apa how it looks like kan. Rasanya macam mana? Rasa dia macam mana. Pasal kita pun tak tahu, tak cuba tak tahu. Zack, kenapa awak choose burger bun instead of
nasi yang boleh dibuat seperti burger bun, macam it's like a layer of rice kan. Oh, nasi tu dia buat sebagai ban lah. Dengan nasi. Pasal rice cake tu kan macam lebih sesuai untuk makanan ASEAN seperti Lemak lemak. cili padi ya. Oh, saya nak ubah macam try new things. Daripada makan nasi je, then why not pakai charcoal bun. Hari ni Zack ni membawa something yang saya suka, iaitu hidangan fusion. So jadi kalau dia berani buat hidangan fusion bertentang dengan saya, that means he is very good. Chef Bob, saya tak pernah nampak pun orang masak tak pernah guna minyak. Betul. Pasal kerana dia ada santan, selalunya kita akan rebus dengan santan sekali. Jadi santan tu akan pecah minyak. Bila pecah minyak, dia akan letakkan lagi, dia akan melemakkan lagi dia punya masakan lah. Jadi dia pecah minyak dari santan tu. Adam, anda pernah dengar tentang ini? Tak, saya masak tak pandai sangat. Makan je. Jadi nak pakai minyak ke tak nak pakai minyak, last janji sedap saya okey. Baiklah, lagi kurang daripada 1 minit lagi, Chef Iskandar. Anda sudah bersiap sedia? Sudah. Zack, jangan lupa untuk gunakan serangan kejutan anda ya. Kita berikan cabaran buat Chef Iskandar. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Yeay! Silakan Chef. Baiklah Chef Iskandar. Oh, lonceng berbunyi. Maksud anda harus matikan stov anda. Di dalam setiap serangan kejutan, peserta harus memilih satu di antara 3 pilihan yang disediakan. A, B atau C. Setiap pilihan mempunyai kejutan yang berbeza. Kejutan ini boleh menghambat proses masakan dan sekaligus memberi kelebihan kepada peserta. Zack, anda diberikan pilihan sekarang. Anda pilih A, B atau C. Saya pilih A. A. Chef, apalah serangan kejutan yang anda tidak mahu? Saya paling takut dengan masa. Pasal chef cuma ada dapat 30 minit saja. Yang saya nak masak hari ni mungkin ngam-ngam lah 30 minit tu. Okey. So kalau dapat kena potong masa memang not a good day for me lah. Mungkin not a good day for you lah. Kita lihat. Baiklah, A. Putus terpaksa. Ni pernah kena kan? Mungkin putus bekalan elektrik bagi satu stov. Makna putus terpaksa, Chef, kami akan mengambil satu stov setiap 10 minit. Ni yang Bob kena ni. Yalah. Chef Bob, Ya. boleh berkongsi pengalaman anda bila terkena serangan kejutan ni? Pengalaman saya, rembat aja. rembat aja. Kau ingat ni main bola rembat-rembat. Ni masak tau. Jadi, Chef Iskandar, tiba masanya untuk anda buat perancangan memasak sebelum stov anda diambil. Okey, Hai. satu persatu kita akan matikan stov anda. Faham. Setiap 10 minit, okey? Faham. Baiklah, boleh kita teruskan? Okey. Zack macam gembira gitu tau. Alright. Baiklah, Chef, anda dah bersedia? Sudah. Zack, anda bersedia? Baiklah, masa anda bersambung sekarang. Chef, hidangan apakah yang akan anda sediakan? Tak tahu. Belum tahu lagi? Sabar nak ambil stov. Okey. Jadi aku pakai semua. Habis semua jatuh, Chef. Sebelum dia ambil semua kan? Baik aku pakai dulu. Adakah serangan kejutan ini menghambat proses anda sekarang? Memang menghambat pun, tak kena rembat. Dia ada 30 minit saja kan. Dengan cabaran yang diberikan, memanglah siapa pun akan kalah kabut. Putus terpaksa. Masakan saya hari ni nak menggunakan 3 stov. Itu yang saya plan. Sekali kena attack macam gini, satu stov diambil setiap 10 minit. Wah, tu part saya dah kocak-kacir. Sebab saya punya plan semua dah keluar tingkap. Baiklah, boleh kongsi apakah hidangan anda? Okey, saya nak cuba memasak sotong ni dengan yang terbaik lah. Saya nak menggunakan sotong ni sebagai sotong sumbat.
Intinya saya akan menggunakan polenta, tomato, sedikit exo sauce dan juga telur. Ini Japanese daikon dan saya akan gabungkan rempah ratus seperti kita makan laksa gitu tanpa noodle dia lah. Dan noodle dia saya menggunakan daikon ni untuk menjadikan noodle dia. Wah, teruja betul. Saya tak pernah rasa, so mesti meletup. Zack, adakah ini cara bersihkan sotong ini adalah cara ibu anda buat? Ini bukan saya. Anda sendiri yang belajar lah. Selalunya orang Eropah atau orang Barat, diorang akan masukkan atau rendamkan di dalam susu. Jadi dia akan melembutkan atau tenderizekan dia dan membuangkan bau dari sotong. Kadang-kadang kalau kita masak sotong tu daripada mentah dia ada curl up je dah cukup. Sama atau ada perbezaan tak untuk menyediakan sotong kering dan sotong seperti ini? Sebenarnya sotong kering ni akan memberikan satu flavor seafood umami gitu Selalunya macam kalau masakan Chinese dia akan menggunakan sotong kering untuk mendapatkan seafood flavornya lah. Baiklah, Zack, anda saluti sotong anda dengan apa tu? Telur, tepung. Anda akan deep fry dia. Oh, jadi anda letak breadcrumbs juga, jadi dia rangup lagi. Wow. Chef Iskandar, Ya, saya. anda ada kurang daripada 1 minit lagi sebelum saya ambil satu induction stove anda. 1 minit lagi. Ya, kurang daripada 1 kurang. minit, Chef. Ni dekat habis. Nanti awak ambil yang sini dulu Salah letak Itu gula. Ni gula ke garam? Gula. Jadilah letak lebih. Tak ada label. Okey. Saya nak matikan satu stove, Chef. Boleh? Okey. Ni garam. Chef Iskandar pun dah masak pun macam sotong. Tangan dia dah Ya. masak. Zack, anda masukkan rempah anda ke dalam batter anda ya? Wow, Chef Khalid, apa pendapat anda tentang teknik yang digunakan oleh Zack ini? Sotong rasanya memang mentah tak rasa apa-apa. Jadi untuk mendapatkan rasa yang terselah, rasa dia punya rempah-rempah ratus yang digunakan dalam resepinya mungkin akan meresap dalam sotong apabila dia menggoreng. Dia kena jaga suhu panasnya. Jangan terlalu masak. Sotong kan masak sekejap saja. Ya. Nanti sotongnya terlalu masak, keras. Zack, dia punya kentang dia belum buat apa-apa. Ni Iskandar pula komponen dia terlalu banyak. Ni lagi dah berminit lagi ni dia punya satu stove ni nak kena tarik kan. Yep. So ni kirakan persaingan cukup sengit jugalah. Tapi saya tak sabar nak merasakan kedua-dua hidangan ni juga. Jadi Zack, anda nak buat apa dengan kentang tu? Buat wedges. Anda ada kurang daripada 14 minit sekarang. Anda rasa sempat ke anda nak buat wedges? Boleh. Chef, bagaimana caranya untuk anda sediakan sotong anda tu? Saya What akan will you do sumbatkan with dia dengan ini. Polentan. Okey, anda dah masukkan intinya. Lepas tu anda pan fry ke? Anda pakai ketuhar ke? Macam mana? Saya akan menggunakan stove. Wow! Zack! Saya ingatkan anda buat wedges biasa tapi ini luar biasa ya. Jadi anda mula masukkan intinya ya? Ya, saya. Ini cara apa? Apa dipanggilnya ni? Nama dia- Chef Iskandar. Cara sumbat. Piping is it? Yes, yes, Go lah, yes. tak glamour. Adakah ini cara yang semua restoran gunakan untuk Ya, memasukkan inti? memang cepat, mudah, senang sekali. Okey, lagi 1 minit lagi ya, Chef. Sebelum kita ambil lagi satu sop. Chef Iskandar, salutinya dengan tepung. Adakah untuk buat dia garing ke Ya. apa? Jadi dia tak melekat, dia ada tekstur lah. Saya ingatkan sotong tu dah siang. Sebab tu saya tumpukan masa dengan masakan inti dia. Jadi bila saya nak sumbat tu, saya tengok, alamak, dalam sotong tu masih belum disiang lagi. Jadi saya ambil lagi 2-3 minit untuk siangkan sotong. Itu yang saya gabrah sikit lah. Masanya untuk saya matikan lagi satu stove ya, Chef Iskandar. Baru nak masak sotong. Saya matikan Tutup yang ni. Yang ni yang sebelah saya ni. Okey, ni off. Saya letak gini saja ya.
Baiklah, kurang daripada 4 minit lagi. Anda harus mula plating. Inilah saat-saat terakhir. Kita berikan tepukan sokongan. Come on, 4 more minutes. Come on. Jangan lupa hiasan anda semua. Lagi 2 minit, Zack. Anda jangan lupa kentang anda. Okey, kita teruskan. Lagi kurang daripada 1 minit. Come on, guys. Let's go, let's go. Final touches. Come on, come on. 20 saat lagi, Zack. Come on, Zack. Come on. Bahan utama. Pastinya ia disediakan dengan begitu baik sekali. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Berhenti. Masa anda sudah tamat. Ada yang barang saya tak dapat sempat nak masak. Cheese saya lupa tak sempat. So, saya rasa saya banyak masa dengan sotong, gentang. Saya risau gentang pasal terlalu oily. Bila saya lihat dapur Zack tadi, dia pun menggunakan teknik-teknik ataupun rasa-rasa fusion seperti saya lah. Tapi saya rasa dia punya burger tu dengan sotong saya tak tahu whether dia kena ke tak kena sebab sotong ni dia senang kenyal. Burger kalau kita makan, kalau dia kenyal, tak berapa sedap. Burger nak kena lembut dan juicy. Tiba masanya untuk panel pengadil kita mencuba hidangan yang disediakan oleh Chef Iskandar dan Zack. Hari ini saya cuba memasak seafood laksa ataupun dibuat daripada bahan utama yang diberi daripada Zack. Terima kasih. Sotong. So sotong tu saya sumbat dengan polenta dan saya bakar dan saya buatkan sos laksa menggunakan kaviar. Dan laksa noodle tu saya gantikan menggunakan lobak putih. Saya masak burger sotong lemak cili padi. Jadi saya gunakan kuah lemak cili padi itu untuk sos dia. Roti saya menggunakan roti charcoal bun. Saya nak membawa makanan Melayu to Western. Kedua-dua hidangan tu memang cukup menarik berwarna-warni, berbagai-bagai tekstur Bila saya makan macam simfoni orkestra lah dalam mulut saya. Kedua-dua hidangannya saya suka. Kepada Zack, the idea memang fantastic. Chef Iskandar pula walaupun stove-nya pun diambil, presentasi pun cantik. Jadi syabas, very well done. Kedua-dua peserta berikan effort yang cukup memuaskan lah. Memuaskan untuk kita melihat juga korang punya pucang kacir berdua-dua. Tapi berdua-dua effort memang bagus lah, cukup puas hati. Chef Iskandar, saya tabik. I salute you. Zack, saya suka burger awak. I like the fact that awak gabungkan the West and the East. Baiklah, terima kasih panel pengadil dan sekarang ini tiba masanya untuk mereka membuat penilaian. Kita akan umumkan keputusan pusingan ini. Di depan kita merupakan pisau milik Chef Iskandar dan boleh menjadi milik Zack sekiranya dia menjadi pemenang pusingan ini. Inilah keputusannya. Pemenangnya adalah pemenangnya adalah ya, Chef Iskandar. Tahniah kerana anda berjaya mempertahankan benteng anda. Terima kasih. Tak apalah, bukan rezeki kan. Selamat saya dah habis ni competition pasal kotak saya risau. Beban dah lepas. Zack, sebenarnya kan saya nak awak menang tau kerana awak betul-betul gigih untuk meningkatkan tahap masakan Melayu. Malangnya untuk awak hari ini, Chef Iskandar dia tak kasi awak macam terus. Dia bawa semua secret weapons dia dan there was zero faults in his dish. Chef Iskandar, dish awak memang inovatif
Memang sedap. Presentasi pun cantik. Very well done. Thank you. Kepada Zack pula, Zack, saya suka awak bersemangat ya. Idea awak tu ada. Cuma mungkin executionnya kurang sikit. Don't give up. And saya harap di masa hadapan nanti saya akan nampak Zack attack. Once again ya. Syabas, very well done. Zack, Ya. saya setuju dengan Adam. Idea anda tu memang bagus. Saya suka idea anda dalam hidangan ini. Bahan-bahan yang kamu lupa nak masukkan dalam hidangan ini, kalau hidangan ini lengkap, mungkin kamu ada chance. Ya? Yes, sir. Jadi syabas kepada anda. Dan Chef Iskandar, satu hidangan yang baik. Saya suka, sungguh sedap dan tahniah pada anda. Terima kasih. Zack, saya tabik dengan anda kerana awak berani melawan dengan Panglima Berantai. Chef terkemuka itu Chef Iskandar lah. Tapi idea dia ada tadi, tapi execution dia kurang lah. Walaupun awak kalah, tapi saya akan ingat awak selama-lamanya. Kerana awak punya personality shine. Ya. Iskandar pula. Awak dah membuatkan satu bahan sotong dan menaikkan tarafnya menjadikan salah satu hidangan yang terkemuka. Amazing lah, Chef. Amazing. Wah, saya tengah absorb ni semua. Tapi pengadil pun tahu yang Zack telah try his Telah best lah. yang terbaik. Daya upaya dia. Yep. So, saya sebagai chef pun saya tabik dengan awak. Jadi, macam apa yang chef cakap tadi, awak ada idea tetapi mungkin awak akan lebih bagus lagi awak polish awak punya skill untuk menjadi seorang chef satu masa nanti. Dan kalau tidak pun, kalau nak masuk ke dapur saya boleh polish awak. Saya boleh polish Jadi awak. anda pulang hari ini tak kosong-kosong ya. Boleh bekerja dengan Chef Iskandar. Ini pertama kali saya dapat offer daripada Chef Iskandar. Jadi why not saya give a try. Mentor saya akan pergi lagi jauh. You never know. Yes. Give it up for Zack. Baiklah, dan ini juga bermakna kita akan berkenalan dengan peserta seterusnya. Hai, nama saya Daniel, umur saya 32 tahun. Saya suka memasak sejak usia saya kecil lagi. Saya sering berseorangan di rumah. First masak prata instant. Daripada situ saya pick up lah. Saya suka memasak cuisine ala-ala Thai, ala-ala India dan fusion pun kadang-kadang keluar lah. Tapi so far my strength is more for Asian cuisines. Saya suka memasak kerana saya suka tengok keluarga saya happy dan gembira bila diorang makan makanan saya. Isteri tersayang saya, Noliana, adalah tempat saya mengadu. Dialah harshest kritik saya dan dialah a shoulder to cry on. Pada chef-chef semua, tengok siapa yang kena. Inilah dia peserta kita seterusnya, Daniel! Daniel, baiklah, mengapa anda menyertai Raja Kulinari dan siapakah yang galakkan? Yang galakkan saya masukkan ni lah isteri tersayang saya. Oh ya. Dia yang, masuklah. Like, saya tak naklah apa-apa. Masuk aja. Like, okeylah, saya cuba. Baiklah, apakah harapan anda dalam Raja Kulinari ni, Daniel? Harapan saya adalah untuk menunjukkan pada anak saya yang don't give up. Ni yang penting, you enjoy, you cuba. Menang tak menang, it's okay. Betul tu, Daniel. Wah, satu kata-kata terangsang ya tu. Sama seperti chef-chef kita, jatuh berapa banyak kali, rongak-rongak pun tetap duduk di situ. Baiklah, Daniel, anda tahu kan sebelum anda dapat berhadapan dengan chef mentor pilihan anda harus menentang chef menti mereka dahulu. Dan sekiranya panel pengadil suka dengan hidangan anda, barulah anda dapat berjumpa dengan chef mentor pilihan anda. Okey? Boleh. Baiklah, tiba masanya untuk anda mengumumkan siapakah chef mentor pilihan anda. Silakan. Tutup mata, kejam mata, nampak bayangan dia. Siapakah dia? Pilihan saya adalah Chef Bob.
Dalam Raja Kulineri, peserta harus mengalahkan chef menti sebelum bertemu dengan mentor pertama pilihan mereka. Apabila peserta dapat tewaskan chef mentor, bermakna dia telah menangi pisau pertamanya bersama $2,000. Peserta boleh memilih untuk tidak teruskan perlawanan dan pulang dengan pisau dan wang kemenangan atau serahkan kembali wang kemenangan dan lanjutkan perlawanan untuk dapatkan pisau kedua dan $3,000. Dan tumpaskan mentor ketiga untuk menangi pisau ketiga dan $4,000. Jika peserta memilih untuk lanjutkan perlawanan, dia berisiko untuk kehilangan kesemua wang yang telah dimenangi sekiranya gagal. Namun peserta dapat membawa pulang pisau-pisau chef yang telah diraih dalam pusingan sebelumnya. Peserta yang berjaya mengumpulkan pisau terbanyak akan bertarung bersama peserta daripada Vasantham dan saluran 8 dalam arena Battle of the Kings di saluran 5. Hadiah utama yang menanti juara keseluruhan merupakan wang kemenangan bernilai $20,000. Saya menyahutkan cabaran ni. Okey. Tapi sebelum tu, mesti harus kalahkan menti saya, Chef Syahir. Ya, betul tu. Bagaimana Chef Syahir? Anda sudah bersedia? Sudah tentu bersedia, tapi saya harapkan bukan ikan merah lagi lah. Alamak. Baiklah. Tiba masanya untuk anda mengumumkan bahan utama pilihan anda. Silakan. Bahan saya adalah bukan ikan merah, Okey. tapi ialah udang. Wow. Oh, udang. Asian or Western? You want to go Asian? Benda kecil, tak banyak. I think I just want to highlight udang tu. Udang tu kita is majestic, very nice flavour, sweet, looks fresh also. Okay. Ada spinach tak? Give me some shallot, garlic. Just pluck some Thai basil for me. Alright. I do some salsa lah. Just get some nice salsa. Garlic tu bagi sikit je. Ini untuk spinach. Basil just the leaf. Serai. Get coconut cream also. Okay, so spinach, just a ring of spinach, sauteed simple meal. So I want to focus on the flavour of the curry and also the sweetness of the prawn. The curry will be last kat tengah-tengah. So it's like a pool of yellow, green kat tepi. Tomato is just one line. Then udang yang dah siap tu just taruh atas or something. Then the udang, the kulit tu I will use to make prawn oil. Last kali just drizzle on top, no? Nice. Just to don't waste, zero waste on the udang. Daniel sudah bersedia dan bahan-bahan Chef Syahir pun sudah disediakan. Dalam pusingan ini, peserta menerima 45 minit dan Chef 35 minit. Ini bermakna Chef Syahir, anda hanya boleh masuk dalam arena ini 10 minit selepas Daniel mula memasak. Okey? Okey. Okey. Semua sudah bersedia? Sudah. Baiklah, Daniel. Masa anda bermula dari sekarang. Chef Iskandar, anda rasa apakah yang Daniel akan hidangkan? Sebab dia ada rempah ratus dan juga cili. Nampak macam dia nak marinate tandoori ataupun kari. Saya pun rasa gitu. Ada some Indian flavours. Betul tapi salah juga. Macam mana tu? Saya planning to make fusion. Indian and Mexican combine. So I'm making prawn taco. Prawn taco. Taco itu saya buat daripada cepati saya yang saya akan uli sekali lagi lah. Bagaimana tercetusnya idea fusionkan hidangan Indian dan juga Mexican? Saya dekat rumah selalu masak Asian, Western. Sometimes confusion juga. Dengan saya pun confused masak apa. Daniel, anda sedang buat chapati skin Yes. Betul? Uli cepati ni Ya. nanti nak kasih dia rehat. Lepas tu saya buat komponen yang lain.
Bila saya nampak Daniel buatkan dia punya taco skin tu dari mula, kirakan dia passionate lah about dia punya masakan ni. Secara jujurnya gerun lah bila saya tengok dia, penampilan dia yang confident. Jadi rasa gemetar juga. Daniel, adakah mak anda ajar anda chapati ni? Saya mempelajari daripada dia lah. So anda tak rasa takut ke kalau resepi ni gagal? Takut, tapi mak saya pun cakap, there's always be a winner and a loser. So be a gracious winner and be a humble loser. Saya pernah cuba hidangan Mexican dengan Korea tapi tak pernah Mexican dengan India. Ya. Tapi primarily you ada bahan-bahan untuk masakan India. Apakah bahan-bahan yang dari Mexico yang awak Mexico gunakan? Plate-nya yang saya akan buat dia jadi taco gitu. Jadi Ada konsep plating of it dia. lah. Plating I see. konsep. Saya pernah rasa hidangan macam ginilah. Nama dia prawn tacos atau tikka prawn tacos. Tak tahulah kalau sama ke tak. Daniel, anda Saya. berada di langkah apa? Saya akan buat sambalnya. Dia macam ala-ala masam manis. Kick in your face lah. Dia macam ala-ala pedas jugalah. Chef Syahir, anda sudah sedia? Masa anda bermula dari 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Silakan Chef Syahir. Baiklah Chef, apakah hidangan yang anda akan sediakan? Udang ala-ala Thai lah. Ala-ala Thai. Okey. Udang kari kuning. Lonceng berbunyi. Ini bermakna anda harus berhenti. Inilah serangan kejutan yang akan diberikan kepada Chef Syahir. Ya, serangan kejutan akan menghambat proses chef dan berikan peluang kepada peserta. Baiklah Daniel, anda boleh pilih A, B atau C. Silakan. Saya akan pilih A. A. 1, 2, 3. Okey. A. 1, 2, 3. A. 1, 2, 3. Hai, bye. Baiklah, saya akan terangkan maksud hai, bye. Kami akan mengambil 3 minit dari masa anda. Mengapa anda lega? Pasal saya cukup-cukup bahan saya. Kalau salah satu diambil, handicap lah saya. Okey. Baiklah Chef Syahir, sementara anda tunggu masa anda boleh pulang ke tempat duduk anda. Pulang ke asal. Pulanglah ke asal. Terima kasih. Baiklah Daniel, anda sudah bersedia? Sudah. Menyambut saya ni. Baik. Baiklah, masa anda bersambung dari sekarang. Silakan. Okey. Chef Syahir, masa anda telah diambil oleh kami. Dengan kekurangan masa itu, anda akan sempat menyediakan hidangan anda? Saya rasa boleh, tapi masa tu memang emas. Memandangkan bahan-bahan saya itu lebih penting daripada masa tu. So, saya lega sikit lah. Nasihat saya, just stick to the plan. Pasal udang ni senang nak masak. Tiada masalah saya rasa untuk saya. So, do the best lah. Daniel, anda langkah mana sekarang? Saya tengah buat yang saladnya. Oh. Saya tengah tunggu cili kering direbus. Lepas tu saya buat sambal lah. Di Mexico ada macam-macam salsa juga. So untuk udang seafood, salsa picante maybe better lah dengan udang. Dia menggunakan lebih tomato dan dia tak chunky sangat. Okey, lagi 12 saat ya Syahir. Dah sedia Chef Syahir? Sudah. 4, 3, 2, 1, silakan. Teruskan. Chef Syahir, tadi anda katakan anda akan menyediakan hidangan Thai. Thai yellow curry lah. Saya pernah cuba Thai yellow curry. Rasanya tak sepedas macam Thai red curry. Dia punya flavors lagi mellow, lagi berlemak.
it's a very good choice. Apa yang saya suka dahulu bila saya makan yellow curry was mereka pakai black pepper tapi bukan black pepper yang kita nampak sekarang tapi it's dari hutan. Green peppercorn. Green peppercorn. betul. Tu yang buat dish tu jadi berlainan sedikit. Saya setuju, tapi dalam pantry kita tu malangnya tidak ada. Okey, jadi anda gantikan dengan apa? Saya tak gantikan apa-apa, tapi tengoklah berapa special saya punya dish ya. Dan nampaknya Daniel pun sudah masak udangnya. Udang memang cepat masak 2 minit, 3 minit. Jangan sampai overcook lah. Kita mahu retain dia punya juice, dia punya freshness and the moisture inside the prawn. Daniel, anda tak rasa macam siang sangat ke anda masak? Memang saya nak masak siang, saya nak pakai minyak udang ni nak masak sambal dia. Saya nak share fun fact lah dengan anda semua. Wow. Sebenarnya mereka berdua ni ada connection. Ibu mereka bekerja bersama dah 30 tahun. Wow. 30 years guys. Pastinya ibu mereka bangga ya sekarang lihat mereka. Bagaimana Syahir, ada shout out tak untuk ibu anda? I hope to do you proud lah. Daniel pula ada kata-kata untuk ibu anda. Ada surprise. Daniel, kenapa surprise? Ibu tak tahu saya kat sini. Mengapa anda rahsiakan daripada ibu anda? Rasa tak perlu bilang lah benda begini. Saya nak dia find out for herself. Ni masuk, masuk. Menang. Tengok je lah. Satu daripada Thai, satu daripada Mexico / India. A lot of spices, a lot of flavours. So kita nak tengoklah mana satu yang lagi flavorful. It's a good fight lah. Kedua-dua masakan ni memang agak bagus lah. Saya rasa hasilnya dua-dua ni mungkin ada hard fight lah. Daniel, kenapa anda keluarkan balik? Dia tadi ingat garam tapi gula. Oh, dah macam Chef Iskandar lah. Dah tersilap. Silap tapi tak apa, dah spot. Yang penting Okey, spot. pastinya anda rasa dulu, okey? Yes. Chef Iskandar, kalau kita dah tersalah letak tu macam mana, Chef? Kalau terlebih gula, tambah lebih cili untuk cover balik kemanisan dia. Kalau terlebih garam tu lagi susah pasal dia terlampau masin. Tambah lebih limau untuk cover balik dia punya salty. Chef Syahir, anda berada di mana sekarang? Masih nak buat dia punya sos. Saya nak masak betul-betul lah. Jadi tak ada raw taste begitulah. Saya menggunakan kedua-dua krim dan juga Mengapa anda menggunakan 2 krim? Kalau kesemuanya santan, terlalu heavy, senang pecah santan. Pecah santan. Jadi saya nak Okey. sos seperti western lah, silky, smooth. Tepung atar ni kan, dia terlalu banyak gluten, very heavy. Air nak kena betul-betul, nak kena ada dia punya garam semua, nak kena uli, nak kena bagikan. Sebab dah bagikan pun, nak kena rest dulu. Kalau tidak, nanti kita uli, dia akan kecut balik. Chef Syahir, anda tambah apa tu? Serbuk lemongrass. Saya nak rasa kari tu ketara dan cukup rasalah. Kasih dia masak lagi. Bahan-bahan yang awak pilih ni kan, dah bold and intense. Bagaimana awak akan pastikan yang kemanisan udang awak ni doesn't get lost dalam sos-sos yang awak pakai ni? Saya akan buat prawn oil lah. Menggunakan bahan bilin-bilin kepala dia, kulit dia dengan minyak yang neutral. Jadi boleh extract dia punya flavour lah dan kemanisan dia. Jadi on top of the curry itself, I will drizzle so that highlight a note of prawn. Wah, sedap. Daniel, Saya. suhu terlalu panas. Your pan is too hot. Ya. Pelan-pelan, pelan-pelan. Banyaknya Syahir. Apa yang kekurangan sekarang? Udang kan nak kena dengan some sweetness kan. So I highlight some sweetness inside lah. Betul ke Chef Khalid? Itu resepi dia lah. Anda akan pan fry udang anda, betul? Dia dah panik tu, tapi dia tak nak tunjuk tau. Adalah mana panik. Oh! Wow, bayang. Fine. Anda confident ya masak sampingan dulu sebelum udang. Masa saya nak pelik kan, jadi makan masa kan. Baiklah, tak lama lagi kita akan lihat
hidangan siapakah yang akan menawan hati dan selera rasa panel pengadil kita. Nampaknya peserta dan juga chef menti kita sedang mula plating mereka. Let's go guys. Come on. Go go. Daniel pun dah mula letak udangnya. Chef Syahir pun dah letak sosnya. Makanan pada hari ni nanti sedapnya ni. Yes, kita akan lihat. Do your final touches. Let's Nampaknya go, guys. panel pengadil kita semua dah gairah, dah berdiri, Chef Bob. 1 minit lagi. Ini untuk udang anda? Ya, saya gunakan nestem, sedikit cili dengan dried shrimp. Okey, masa anda 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, berhenti. Masa anda sudah tamat. Kita boleh buat hari-hari tapi di situasi ini dengan added pressure, dengan dapur ni dia akan berubah. Pada mulanya memang rasa confident lah. Tapi setelah saya complacent, saya ambil sambil lewa, saya terlepas pandang rempah tu. So, sekiranya tidak diambil masa, mungkin saya boleh start over. Tapi saya dah cuba lebihkan gula, try to balance out the taste. Hopefully the judges can be acceptable lah. It always can be better. Seluruhnya lah, plating, udang, cepatinya. Menang, kalah, saya terima. Yang penting saya enjoy, saya masuk untuk happy-happy saja. Panel pengadil kita mencuba hidangan yang disediakan oleh Chef Syahir dan Daniel. Saya telah buat prawn roast taco, masala atau sambal atas cepati yang di-serve ala-ala Mexican taco. Saya betul-betul suka taco awak dengan sambalnya yang pedas, yang ada kick. Sambal awak tu memang betul kick on the face. Pedas dia. Sampai sekarang boleh rasa macam still going. Syok juga. Saya telah menyediakan pensiet udang bersama yellow Thai curry. Yellow Thai curry sesuai untuk makanan laut. Ada rasa kemanisan, the rempah taste is there lah. Memang cantik Mata makan dulu. Rasanya pun sedap. Very well executed dish. Kari awak luar biasa sedikit ya. Bila saya rasa it's still unexpected. Kedua-dua hidangan anda saya suka. Tapi kalau anda tahu yang mana hebat, nanti. Saya nak kena minum banyak air sebab dua-dua very punchy macam saya jangkakan tadi. Syabas, dua-duanya sangat sedap. Saya rasa malah susah gitu. Saya tak nak judge boleh tak? Hari ni kalau awak 3 orang je judge lah. Kami akan umumkan keputusan pusingan ini. Siapakah di antara Chef Syahir dan Daniel yang berjaya menawan selera rasa panel pengadil? Inilah keputusannya. Pemenang pusingan ini adalah Chef Syahir. Tahniah. Okeylah, saya terima saja keputusannya. Saya masuk ni pun suka-suka. Menang kalah pun saya mempelajarkan daripada experience yang saya telah lalui. Ini memang lumrah competition kan. Pada mulanya saya ingatkan saya yang akan ditewaskan lah. Kerana saya melakukan kesilapan lah. Para pengadil pun tidak highlight regarding that. So, saya rasa berjaya lah tu. Dish awak memang well executed. Boleh rasa kemanisan udang tu, the freshness. Goes very well dengan yang kari kuning ala Thai. And even sayur-sayuran dia pun goes very well together. So, syabas, very well done. As a chef, I believe you have the upper hand lah. Okay, you make full use of the prawn and the prawn flavour out of the whole dish. Good job. You punya prawn is a better dish lah. Okay, sebab tu saya rasa awak menang. Dengan sayur-sayuran semua tadi tu very healthy. And also the prawn is really ada extra prawn oil kat atas tu. Jadi rasa udang tu menyelah. Saya rasa berbesar hatilah dapat bertarung dengan anak pada kawan ibu saya. Dan saya anggap ini sebagai satu platform untuk reconnect lah. I mean like on social media, I'm very sure they are still in contact lah. A better story is
our mothers are good friends. And it's okay, I lost to him and I humbly appreciate that he was a better chef. And I think I hats off to him yang dia telah kalahkan saya and saya terima seadanya. Sambal you memang sedap, right? And I like the crunchiness of your vegetables semua. Tapi kan, I thought kalau you added a slice of lime, which is normal untuk Mexican food kan, dengan juga maybe chutney, that would have made it amazing. Saya setuju dengan Nurhaliza. Sedap. Pedas dia pun is the shock punya pedas. Tapi saya rasa awak pun tahu. Mungkin garamnya terlebih. Tapi I salute you. Very fantastic effort. Very well done. This is one of the best tacos I ever tasted. The idea of you using chapati for tacos, that's a great idea. And I love it. Saya punya komen cuma kalau ada lagi satu udang kat dalam tu, mungkin boleh balance sikit ataupun guacamole ke. I just looking for balance lah. Okay? Tapi saya memang suka dengan semangat awak. Bila awak masak tu ada ciri-ciri untuk menjadi seorang chef. Wow. So kalau awak sudi, beritahu saya akan sanggup train awak untuk menjadi seorang chef. Wow! Saya ni orang biasa je, masak-masak kat rumah dengan juri-juri, kata-kata juri yang menghangatkan my passion, right? So, mungkin I will really pursue deeply into culinary sekarang. Bukan senang ya untuk dapat proposal daripada Chef Iskandar. Baiklah, tanya sekali lagi kepada Chef Syahir. Anda berjaya untuk mempertahankan benteng anda. Dan tanya kepada Daniel. Kita berikan tepukan. Terima kasih Daniel sebab anda berani untuk menentang chef-chef kita. Dan dengan itu kita berjumpa lagi dalam Raja Kulinari. Selalu kan orang takut-takut. Orang hiring pelan-pelan. Dia tak ada. Dia tak ada takut-takut punya. Wow. Sangat complicated. Jangan underestimate. Kalau seorang ibu bila masak dia dari hati. Oh, yeah. Oh, yes. Yes. Dah nampak otentik dia di situ. To improvise that method, actually it can be done. Balik sudah.